semua peminat setia Suara Campus. Terima kasih kerana terus bersama kami dalam satu episod lagi yang mengangkat isu-isu penting dalam kehidupan universiti. Saya Sarah Fadila dan saya Yasmin mengalu-alukan kehadiran anda untuk episod kali ini kami memilih untuk membincangkan satu isu yang sering berlaku dalam diam tetapi ia memberi impak yang sangat besar dan mendalam kepada mahasiswa isu ini iaitu isu buli dalam kampus. Ini bukan sekadar isu disiplin tetapi ia satu isu hubungan manusia yang mempengaruhi emosi, sosial dan perjalanan akademik seseorang pelajar. Benar, dalam komuniti universiti dan sepatutnya menjadi ruang kebangunan diri dan intelektual. Tetapi budaya buli ini menjadi satu cabaran yang besar pada pihak pemeriksaan universiti dan pelajar. Ia memberikan tekanan kepada mangsa geli, mewujudkan suasana yang tidak selamat dan mengganggu perkembangan akademik serta kesejahteraan mental. Sehubungan dengan itu, kami amat berbesar hati untuk menjemput seseorang individu penting dalam menjaga kesejahteraan serta kebajikan mahasiswa iaitu Ketua Interim Majlis Perwakilan Pelajar PUM Saudari Nurul Ain Nabila binti Muhammad Anis betul. yang akan berkongsi pengalaman perspektif profesional serta cadangan penambahbaikan berkaitan dengan isu ini. Okay, saudari Nabila, ya, betul. terima kasih kerana sedi meluangkan masa ya. bersama kami. So hmm. untuk memulakan sesi otak pada hari hmm. ini, bolehkah sadari mencerita atau berkongsi sedikit mengenai diri dan peranan anda sebagai ketua MPP interim di hmm. universiti? Okey, um, baiklah. A um, macam seperti yang diperkenalkan, saya adalah Soraya Nabila, merupakan ketua interim Majlis Perwakilan Pelajar sesi 2024-2025. Jadi, um, ketua interim ni adalah satu jawatan bila di mana Uh, berlakunya pembubaran dalam majlis perwakilan pelajar dan tiada jawatan yang mem tiada jawatan tertinggi dalam kalangan pelajar pada ketika itu jadi akan ada beberapa jawatan-jawatan daripada MPP iaitu majlis perwakilan pelajar yang mengisi ruangan-ruangan interim ataupun kita panggil dia sebagai caretaker. Jadi interim ni tanggungjawabnya adalah untuk sama seperti MPP memantau dan juga uh, mendengar suara-suara mahasiswa dan melaporkan serta mengambil tindakanlah terhadap perkara-perkara yang berlaku di sekitar kampus yang berkait dengan mahasiswa. Sebagai pemimpin mahasiswa, pastinya isu kebajikan pelajar ini menjadi keutamaan ya, untuk betul. saudari. Pada pandangan saudari, sejauh manakah isu buli ini berada dalam radar dan perhatian pihak MPB? Isu buli ni sentiasa menjadi satu satu isu yang diketiberatkanlah oleh Majlis Perwakilan Pelajar dan kita sentiasa mendapat laporan berkenaan isu buli yang berlaku di Inasis-Inasis inap siswa dan kita ada juga mengambil terakan namun ada beberapa isu buli yang kita tahu buli ni dia ada buli secara verbal dan tidak verbal dan non-verbal. Yang secara non-verbal ni yang antara perkara yang susah kita detect apabila berlakunya cyber buli ataupun anonymous buli yang sukar untuk kita detect pelaku dan um, kita nak dapatkan pihak-pihak terlibat tu pun sukar apabila berlakunya cyber buli tu. Tapi kita memang sentiasa concern lah on buli. Okay baiklah terima kasih saudari, saudari. Okay, so kita terus masuk kepada isu teras mm -hmm. sepanjang pengalaman saudari mm -hmm. uh, seperti yang dikatakan oleh saudari mengakiblat. Ya yeah, betul. Apakah bentuk-bentuk buli yang paling kerap berlaku di kampus? Adakah ia berbentuk fizikal, verbal, mm -hmm. sosial atau cyber? Bagi saya berdasarkan pemerhatian yang sering berlaku di kampus adalah cyberbully. Uh, verbal tu ada tapi kalau kita ikutkan laporan statistik secara tahunan mungkin hanya satu kedua kes je dalam masa setahun. Tapi bila kita kaitkan dengan isu cyberbully bukan saja di peringkat laporan bahagian universiti malah ada juga yang mahasiswa-mahasiswa yang berani melaporkan cyberbully ni di peringkat polis terus yang mengaitkan uh, pihak berkuasa luar lah kerana cyberbullying ini sangat meluas di dalam kampus ni. Lagi-lagi kita ada pelbagai platform komunikasi seperti kita ada Instagram, kita ada TikTok dan kita ada WhatsApp, Telegram yang membenarkan akaun-akaun uh, anonymous untuk berleluasa, uh, memperluaskan lagi um, aktiviti bully ini. Betul. Uh, sekiranya kita perhatikan Walaupun pelajar kini lebih terdedah kepada pendidikan emosi dan kepentingan menjaga kesejahteraan mental mereka, budaya buli ni masih terus berlaku. Ya, yeah, betul. Pada pandangan saudari, hmm. apakah punca-punca utama yang menyumbang kepada berterusannya budaya ni? Budaya buli yang berterusan ni apabila tiada satu limitation kita letak kepada mahasiswa-mahasiswa ni. Contohnya macam saya katalah, um, bagi saya uh, untuk membanteras buli ini dia bukan sahaja uh, tindakan daripada wakil pelajar saja, bukanlah tindakan daripada pihak berkuasa universiti sahaja. Malah dia membabitkan pihak-pihak luar seperti Kementerian Komunikasi, MCMC, MDEC bila di mereka juga perlu seharusnya mengambil tahu dan mengambil tindakan terhadap platform-platform komunikasi yang digunakan oleh mahasiswa masa kini. Apabila tiada limitation yang diletakkan seperti kita membenarkan terlalu banyak anonymous account dan access-access kepada laman sesawang yang orang kata tidak orang kata illegal website uh, itu menyebabkan lebih berluasa lah kes-kes uh, bully di dalam kampus ni uh -huh. so bagi Kak Ben ni memang kalau dapat laporan tentang bully ni mesti susah nak handle kan ya yeah, betul so apakah cabaran terbesar yang dihadapi oleh pihak NTT dalam menguruskan aduan atau kes-kes bully yang dibangkitkan oleh pelajar kes-kes um, bully ni Perkara yang paling sukar adalah apabila kita dapat daripada platform Telegram. Ha, kalau dari segi Instagram pun ada juga beberapa kes-kes ni lah, apabila ada pelajar mengadu um, mereka mendapat Mesej-mesej yang daripada anonymous account Account yang tidak dikenal pasti Yang tak dapat didetect uh, Mereka mendapat mesej-mesej yang Bully ni bukan saja orang kata bully dari segi menyejek, sindiran Bully boleh juga berlaku dari segi sexual harassment Apabila seseorang itu uh, Badannya itu diseksualkan Dan dihantar gambar-gambar yang tidak orang kata tidak bermoral Itu pun salah satu bentuk bully sebenarnya Jadi apabila terdapat kes-kes ni apa yang cabaran terbesar di pihak Majlis Wakilan Pelajar adalah apabila kita mendapat kes anonymous account dan beberapa kes di dalam Telegram apa kita okay saya mention maafkan saya saya mention di sini kita ada DM confession betul betul aa uh, itu adalah salah satu platform membuli yang terbesarlah okay. dalam okay. universiti okay. ni sebenarnya apabila semua pihak boleh menggunakan platform komunikasi tersebut dengan identiti yang tidak dapat dikenal pasti jadi ini menyebabkan mahasiswa rasa mereka bebas bersuara dan tanpa satu limitasi yang diletakkan jadi mereka berani untuk mencaci, memaki atau bahkan memalukan, membuka aib orang itu dikira salah satu membuli lah itulah antara cabaran terbesar kami Betul, saya sangat setuju dengan apa yang Kak Bente cakap mm -hmm. Uh, sekarang kita lihat kesan yang dialami mangsa pada pandangan Kak Bella tadi mm -hmm. Bagaimana isu buli ni jejaskan hubungan sosial pelajar, uh, kesejahteraan emosi mereka dan juga prestasi akademik mereka. Bagi saya isu buli ni dia sangat menjejaskan mahasiswa tu lagi-lagi apabila a um, kesnya berlarutan, tak ada henti dan mahasiswa ni bukan mahasiswa manusia ni apabila dia di terkena dalam satu kes dia akan terfikir-fikir, terbawa-bawa dan dia tidak akan tenang untuk belajar, dia tidak tenang untuk bahkan nak makan, nak melakukan aktiviti-aktiviti sihat seperti berjoging pun dia akan memikirkan perkara-perkara yang tidak selesai seperti isu buli ini. Jadi ini akan mengganggu mental dan juga dari segi hubungan sosial pun akan mengganggu pelajar tersebut apabila kita ada anonymous account yang melakukan buli ini, pelajar ini akan jadi insecure insecure, bila dia rasa kurang confident untuk bergaul dengan orang kerana dia tak tahu mana-mana orang yang akan melakukan bully kepada dia sebab anonymous account ni menyebabkan pelajar tu, tu fikir agaknya siapa yang bully saya sebenarnya ha, dia akan agak ada satu setahap dia akan fikir entah-entah kawan saya, entah-entah orang ini dia akan meragukan semua orang dan akan mengganggu dia punya hubungan sosial dengan orang sekitar lah okay. so, selain daripada itu pernah tak Kak Bel sendiri macam dapat message ke email yang dilaporkan oleh pelajar mm -hmm. macam dia kena bully dengan seseorang ke apa tu macam mana Kak Bel macam tangani masalah tersebut okey um kes ni pernah berlaku tahun lepas bila di mana seorang mahasiswi ni mahasiswi dia mendapat satu kecaman apabila dia mengatakan um beliau uh, dia ni merupakan seorang yang Um, saya kata di sini dia menjual diri dengan lecturernya Ada yang mengatakan kes begitu kepada dirinya Sedangkan dia kata dia tidak melakukan perkara ini Dan ada fitnah yang menyebarkan Dan sehingga ramai yang mengatakan Dia ni seolah-olah menjual diri kepada pensyarahnya Tapi perkara tersebut tidak berlaku Jadi saya pun tidak dapat mengesan kebenaran Dan saya pun tidak dapat mengesan pelaku Jadi apa yang saya lakukan adalah kita filekan ke laporan kepada pihak HCP Dan pihak HCP akan filekan ke laporan kepada... Uh, MCMC, MCMC uh, daerah dan daripada situ akan ada tindakan susulan lah seperti pihak MCMC akan buat siasatan lah sebab di pihak berkuasa yang tertinggi mereka ada akses dan mereka ada cara lah untuk mendapat akses dan mencari at least um, hint lah orang kata hint terhadap pelaku ni uh. Faham. Um, Kami juga ingin tahu tentang usaha yang telah atau boleh dilaksanakan pada pendapat uh, Kak Bella Apakah langkah proaktif yang wajar diambil oleh pihak universiti seperti pendidikan kesedaran, kempen anti buli atau penyediaan saluran laporan kepada pihak berkuasa? Bagi saya, um, yes, uh, buat masa ni yang kita dah pernah buat kalau perasan setiap tahun kita akan adakan banyak, uh, at least satu uh, which is semasa minggu saya kenal Uh, setakat ni kita dah jalankan selama 2 tahun berturut-turut di mana kita akan jemput MCMC. -MC untuk datang ke Minggu Saya Kenal untuk memberikan kesedaran berkenaan cyber bully dan juga uh, penggunaan uh, penggunaan internet secara bijaklah untuk kita elakkan uh, orang menggunakan internet sebagai platform membuli dan selain daripada itu kita ada juga tindakan-tindakan proaktif seperti kita melaporkan kes-kes terhadap MCMC dan kita pun um, ada juga melaporkan berkenaan platform-platform yang tidak rasmi seperti UM Confession ada juga platform akaun-akaun uh, yang orang kata akaun-akaun yang tidak dapat dikenal pasti juga kita turut laporkan kepada MCMC untuk diambil tindakan lah kak bel. So bagi untuk menutupkan segmen ini apakah mesej kak bel yang ingin hmm. disampaikan oleh seluruh komuniti kampus dalam kalangan pelajar, pensyarah dan pihak pengurusan? bagi memastikan budaya buli ini dapat dibendung atau dikurangkan daripada kampus. Bagi saya, um, tindakan ataupun pesanan saya lah orang kata pesanan akhir saya sebelum kita menutup podcast lah kan. Uh, pesanan akhir saya adalah untuk membendung isu buli ini Dia bukanlah uh, tindakan daripada satu pihak semata-mata. Dia merupakan tindakan daripada pelbagai pihak bukanlah kepada mangsa sahaja tetapi ter termasuklah kepada perlaku dan tidak mungkin kita boleh ubah perlaku itu semerta-merta. Jadi lebih baik untuk kita sama-sama mengambil tindakan dan kesedaran. Sama-sama kita aa, memupuk untuk menggunakan platform-platform yang rasmi, memupuk rakan-rakan untuk menggunakan kata-kata yang orang kata baik aa, di dalam platform-platform komunikasi ini supaya sama-sama kita dapat memupuk budaya sihat dalam menggunakan platform komunikasi digital ni. Terima kasih banyak kepada saudari Nabila atas perkongsian yang sangat telus, jelas dan bermanfaat. Perbincangan ini membuka mata kami semua aa, terhadap realiti sebenar hmm. bule ini. Betul apa yang dikongsikan bukan sahaja membantu untuk meningkatkan kesedaran, tetapi juga menunjukkan bahawa isu ini memerlukan tindakan yang konektif daripada seluruh komuniti universiti. Okey baiklah kita berjumpa lagi di episod seterusnya Assalamualaikum Bye, Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bersama saya adalah Dr. Nur Khalidah dari SAPSP. Baiklah Dr. Apa khabar Dr. hari ini? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Baiklah Dr. Saya nak dapatkan sedikit pendapat Dr. mengenai isu buli di kampus. Okey. Okay. Dr. dari sudut pengalaman ah, Dr. sebagai sejarah lah kan? Ya. Uh, apakah bentuk tingkah laku yang pelajar selalu terlepas pandang tapi sebenarnya boleh dikira sebagai buli? Okey, yang ni saya share lah tentang pengalaman saya sebagai pesara dekat sini. Um, bila cakap tentang isu buli dalam kalangan pelajar UM lah, kita cakap pada UM kan. Apa yang saya nampak so far, um, isu bully ni sebenarnya memang berlaku dalam kalangan pelajar. Hmm. cumanya dia di antara sama ada pelaku tu sedar adakah tindakan laki dilakukan tu adalah bully ataupun pemangsa itu sendiri pun tidak sedar bahawa dia telah dibuli. Beberapa contoh lah bagi. sebagai contoh saya boleh bagi yang normal dalam bentuk tegasan berkelakuan. Hmm. Okey kan? Macam, Mesti you all pun dah aware ada Ih ada ada term tentang free rider. Mm -hmm. Okey sebenarnya bila bercakap tentang free rider itu pun a part of the bully yang mana ada setengah ahli kumpulan yang mengambil kesempatan. Sebab kita mm. bercakap tentang bully dia bercakap tentang ambil kesempatan. Mm. Bila ahli kumpulan yang ada kuasa lebih mungkin dia mengambil kesempatan dengan meminta rakan-rakan yang kurang berkuasa untuk melakukan kerja yang lebih. Jadi sebenarnya isu buli ni memang berlaku dalam kalangan pelajar universiti. Yang itulah hmm. yang saya boleh katakan. Hmm, betul, setuju dengan pendapat doktor. Okay, soalan seterusnya lah. Kalau doktor, uh, kalau ada pelajar yang rasa dia dibuli tapi ya. dia takut nak bersuara. Apa nasihat doktor untuk bantu mereka ambil langkah pertama? Okay, uh, bila bercakap tentang buli ni sebenarnya kita tak pembuli lah. Mangsa buli tu hmm. dia perlu bantu diri dia sendiri dia tak boleh nak mengharapkan uh, orang lain akan bantu dia. Tapi sebenarnya untuk nak melaporkan buli pun melibatkan tindakan daripada dia. Hmm, Selagi mana dia tak acknowledge benda tu sebagai buli, dia menjadi mangsa buli, susahlah kita nak ambil tindakan terhadap mereka yang melakukan buli. So that the first thing adalah mangsa buli tu perlu sedar bahawa dia adalah dibuli kena sudah ada fact yang dia adalah dibuli dan kemudian dia mestilah berani. Hmm. Okey, kalau dia tak berani dia akan terdedah risiko untuk dia lagi dibuli lagi teruk. Hmm. Ha, jadi Um, no choice memang dia kena tampil ke depan untuk report untuk lapor kepada leksi. kalau kena beli dalam kelas mungkin dia kena lapor kepada pensyarah ataupun dekat inasi laporlah kepada fellow and so on bahawa dia adalah dibuli hmm. dia sendiri yang kena bergerak mangsa boleh sendiri perlu bergerak hmm. tapi faham macam awak tadi mungkin ada yang takut hmm. uh, kalau takut tu mungkin dia sebab sekarang ada media sosial banyak hmm. mungkin boleh gunakan pendekatan media sosial lah untuk sampaikan aduan tersebut setuju sekali lagi dengan pendapat uh, ter. uh, soalan terakhir daripada saya lah doktor. Apakah pesanan ringkas untuk warga kampus supaya kita sama-sama dapat cegah masalah buli? Okey. Untuk cegah masalah buli ni sebenarnya bermula dekat diri kita. You all sendiri sebagai pelajar jangan cuba ada rasa nak cuba bully. Ah, uh, ada rasa nak cuba itu boleh initiate perbuatan bully. Jangan saja dia suka-suka nak test tangan. Benda tu sebenarnya awal suka-suka lama-lama dia akan jadi macam ketakik. Hmm. Untuk kita ambil kesempatan terhadap kawan-kawan, terhadap mereka yang kurang bernasib baik. Jangan cuba. Saya kata jangan sekali cuba. Dan kalau kita walaupun kita bukan mangsa dan kita bukan juga pemangsa, hmm. tapi kalau kita nampak berlaku bully dalam sekeliling kita dalam kawan-kawan, mungkin dalam yang kita kenal atau yang kita kenal, laporkanlah, bantu untuk laporkan. Hmm. Sebab banyak je aduan, talian aduan untuk melaporkan kejadian buli itu. Hmm. Okey, baiklah. Terima kasih, Doktor, atas perkongsian yang sangat-sangat membantu. Harapnya mesej yang Doktor kongsi ni dapat uh, bagi kesedaran kepada semua yang menonton. Uh, terima kasih sekali, Doktor. Kita teruskan kepada segmen seterusnya. Okey, saya dapat tangkap seorang pelajar hari ini uh, untuk temu bual uh, isu buli. Okey, boleh tak perkenalkan diri awak? Nama daripada sekolah mana? Saya Zahra daripada school SSCP. Okey. Ah, uh, okey, kita pergi terus kepada soalan pertama ya Zahra. Okey, sejauh mana uh, Zahra menilai tahap kesedaran pelajar lain di kampus tentang isu buli? Saya rasa tahap kesedaran pelajar di kampus sangatlah cetek Uh, sebab bully tu semua orang tahu benda tu salah. Tapi tak semua faham yang ada dua jenis bully iaitu bully verbal dan bully sosial. Hmm, betul. Okey, soalan kedua. Pernahkah uh, Zara rasa secara peribadi ataupun tengok kan ataupun mengalami uh, isu bully tu sendiri? Saya pernah nampak seorang pelajar dibuli oleh sekumpulan pelajar lain Ah uh, buli ni bukan buli fizikal tapi buli verbal. Buli verbal ni nampak macam ringan tapi sebenarnya beri kesan emosi kepada dia. Hmm okey macam tu. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir eh Zara. Okey, apakah satu perkara yang paling macam Zara harapkan pihak universiti perbaiki segera untuk membendung budaya buli di kampus ni? Saya harap pihak universiti sediakan saluran yang uh, lebih mudah hmm. untuk pelajar yang buli ni hubungi Membuat laporan sahaya. tentang dia dibuli lah semua okay. tu kan Lepas tu uh, saluran tu mestilah responsif mm. Supaya mudahlah pelajar yang dibuli tu dapat mm. tindak balas segera ok itu saja. Terima kasih Zara untuk meluangkan masa uh, interview ni. Dia bersama seorang student Uh, pelajar UUM Boleh tak perkenalkan diri sikit? Ya, okay, saya 7548542 Pegawai Kedek Wanita Farhan Wilsa Tita Selaku salah seorang pelajar Universiti Utara Malaysia uh, Boleh tak tais, uh, tahu okay, saya tahu uh, kos? Okey, saya sekarang kos uh, Muda Komunikasi dengan Kepujian eh? Saya nak tanya sikit lah pasal bulian eh. Apakah pandangan anda terhadap nilai student tentang buli dekat kampus. Okey bagi saya um, seseorang pelajar tu dia perlu ada nilai a uh, orang kata empathy dan juga chatna dengan isu buli ni uh, tambah lagi dekat kampus. Uh, sebab isu ni uh, makin hangat Bagaimana yang semua tahu di segala peringkat pun uh, memang ada isu buli walaupun di sekolah rendah. Uh, jadi kalau kampus ni orang kata memang lagi lagi ada isu itulah. lah uh, jadi saya rasa seorang pelajar tu dia perlu ada nilai empathy tu maksudnya bukan sahaja ambil tahu dia juga ambil tindakan dan orang kata uh, orang kata macam ni lebih uh, lebih agresif dan progresif dalam isu buli bagi soalan okay. belajarlah okey soalan seterusnya pernah tak anda mengalami ataupun menyaksikan uh, isu buli tersebut okey uh, untuk pengalaman saya sepanjang kat universiti ada sekali lah pengalaman saya uh, kalau buli fizikal uh, waktu berlaku di salah satu inasis juga uh, di mana kejadian buli tu berlaku pada jam 2, 3 pagi Uh, waktu tu memang kita tahu kalau dekat kampus ni ada setengah uh, penginapan dia ada light off uh, Dia akan tutup lampu semua aras Jadi um, saya rasa si pembuli ni dan juga mangsa buli uh, Buat perkara tersebut yang isu buli ni Dia orang buat waktu uh, di kawasan yang agak suram Dan memang orang takkan lalu pun waktu macam tu Dan uh, waktu cuti penggalap Jadi saya rasa itu bagi saya Tindakan yang saya ambil adalah uh, saya sendirilah melaporkan kepada pihak atasan untuk ambil tindakan. Okey, soalan lastlah eh. Apakah peranan ataupun uh, suara-suara kita eh, untuk menyuarakan terhadap buli ni, isu buli ni terhadap pihak universiti? Okay, untuk pihak universiti, saya sendiri uh, mengharapkan atau menyuarakan uh, saya punya pendapat untuk uh, orang kata lebih agresif dalam tindakan diorang. Uh, untuk mengatasi isu buli ni sebab saya rasa uh, setiap universiti tu ada uh, usaha uh, dia orang inisiatif yang dia orang ambil untuk atasi isu buli tapi uh, dia punya langkah tu tidak begitu efektif dia hanyalah berterusan tapi tak ada orang kata tak ada hasil jadi saya rasa setiap universiti tu perlu ambil langkah yang lebih progresif ikut kepada isu buli yang berlaku dan uh, kenakan tindakan yang sepatutnya kepada pembuli supaya orang lebih orang kata lebih mengambil iktibar dengan apa yang diorang buat Okay Okey, terima kasih. So today I want to ask the international student about bully for our assignment. Can you introduce yourself first? Yeah, sure. My name is Qasim. I'm IT student of Information Technology in uh, School of Computing and I'm um, second semester in year. Oh, second semester yes first question mm -hmm. to what extent do you think students on campus are aware of the issue of bullying uh, i think uh, um students have moderate knowledge about bullying uh, oh. so, so part of them are think that that's a serious case and part of them they think it's just a joke just a joke. Okay, second question. Mm -hmm. Have you personally witnessed or experienced any from bullying on campus, uh, especially on UEM? No, honestly, I wasn't bullied, mm -hmm. but somehow I saw some international, other international students, especially from Africa, get bullied. Because just because they are different, they have different culture, and they have different look, and have different skin. So, it's part of uh, local students are making jokes of them. Next question. What do you hope for the university can immediately to reduce bullying on this campus? I think they should do more awareness programs and make an action fast. Make action fast? Yeah, to... Yeah, I mean that like the action fast is like make a awareness programs and guidelines Programs or guidelines, classes to teach the locals how to treat the international students to be the to make the environment here safer mm -hmm. and more welcoming. Okay, last question: How do you feel when you hear the title "Campus Voice" in the context of bullying campus? Yeah, it feels like a good platform. Mm -hmm. It's uh, it's a platform for the students to speak up and make our reactions to the university. Such as if there's something wrong with anyone, like you know that we are all humans. So everyone is uh, everyone can see can face in difficult or everyone can make mistakes. Yeah. So this uh, platforms, Campus Voice, can put the highlights on them yeah. And let like the all students, not just an international students, I mean local students. Or international students and even mobility students to speak yeah. up and uh, make comments, yeah, so, make the comments. so the university life would be improved so that's all from us and thank you for coming and help us for my here. assignment oh, you are welcome <laughs> so see you soon thank you dr